Don't forget to subscribe my channel Hang Duk Manat Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang Duk Manat Mari kita dengar respon Is Wadi Murni Tadak ke yang tak kuat yang mengkritik Rafizi Sebelum tu saya baca sedikit Apa Fuad tulis dekat Facebook dia Rafizi tukar nama FB Live kamu Rafizi tanya Ada soalan nak bakar menteri Tidak ada YB Rakyat mahu solution rakyat tidak mahu dengar formula kita mahu solution ringgit turun tol turun harga kereta turun dan harga barang juga turun cuba turunkan satu daripada isu di atas rakyat jemu dengan formula dan alasan podcast yang bakal menteri gimmick mempopularkan diri jangan buang masa rakyat untuk dengar tembang tukar nama FB lah itu kepada nama baru ye ini kajian formula saya. Okey, ha, mari kita dengar respon daripada Iswadi Moni di akhir top komen macam biasa. Puat Zakarshi kata Rafizi kaki tembelang Tak boleh pakai Puat Zakarshi kata Baik, kita dengar Seorang ahli MKT UMNO Muhammad Puan Zakashi menyifatkan program podcast yang dikendalikan oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli hanya membentangkan formula dan bukannya penyelesaian Menurut Puan, rakyat sudah jemu mendengar formula dan alasan dari Rafizi kerana mereka hanya mahukan penyelesaian terhadap harga barangan, kereta dan tol selain penyelesaian terhadap penurunan ringgit. Dalam satu hantaran di Facebook, Puan turut mengkritik podcast Rafizi yang bertajuk yang bakal menteri hanyalah gimmick untuk mempopularkan diri tanpa penyelesaian. Justru itu Puan membidas Rafizi supaya tidak membuang masa rakyat untuk mendengar temberangnya sambil mencadangkan supaya menukar nama podcast tersebut kepada ini kejayaan formula saya. Puan yang juga speaker Dun Johor dilihat lantang mengkritik timbalan Presiden PKR itu apabila sebelum ini pernah menggelar Rafizi sebagai Raja Formula Temberang. Puan juga dalam satu hantaran pada 9 Februari lalu meluahkan rasa tidak senang dengan penjelasan Rafizi berkaitan kejatuhan harga ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat. Puan berkata Rafizi hanya mencari salah dan menjaja cerita basi dengan mengaitkannya dengan skandal 1MDB ketika era Najib Razak sebagai Perdana Menteri. Baik, kita baca kenyataan daripada Puan. Eh. Podcast YBM Rafizi hanya bentang popular. Alasan, kata Puan. Oh, okey. Betul kan? Seorang pemimpin AMNO mengkritik program Bual Bicara Podcast YBM yang bakal menteri dikendalikan Rafizi yang didakwa hanya membentangkan formula dan alasan berbanding kejayaan mengurus ekonomi. Ali Majlis Tertinggi AMNO Puan Zakashi berkata rakyat sudah jemu mendengar formula daripada Rafizi. Apabila hakikat ketika ini ringgit semakin melemah, barangan asas naik mendadak dan harga kenderaan meningkat. Cuba turunkan satu daripada isu di atas. Rakyat jemu dengan formula dan alasan. Podcast yang bakar menteri gimmick mempopulirkan diri. Jangan buang masa dengan tamberang. Tukar nama podcast kepada nama baru. Ini kejayaan formula saya, kata Puan. Adun Rengit itu sebelum ini lantang mengkritik timbalan PKR, Presiden PKR dengan menggelarnya Raja Formula Temberang menjengah di ruangan komen pertelingkahan itu menarik perhatian warga maya Adrian Hakim yang mempersoalkan ke keutuhan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Kenapa terus berbalah? Adakah petanda kerajaan perpaduan akan runtuh dalam tahun ini? Soalnya. Baik. Oh tu komen, -komen lah. Yang pertama sekali, eh, saya tertarik nak dengar apa komen pimpinan-pimpinan PKR atau pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan tentang kenyataan-kenyataan lancang sebegini yang datang daripada pimpinan AMNO. Saya tertarik. Selepas Puat mengeluarkan kenyataan sebegini, saya tertarik nak mendengar apakah uh, apa yang kata desakan ataupun ugutan letak jawatan atau dipecat daripada pimpinan-pimpinan PKR atau pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan kepada Puan Zakarsy. Sebab tuan-tuan saya kata, bila Hasan Karim bersuara, punyalah kita punya, apa orang kata, tak cukup langit dan bumi untuk kita nak pergi bantai dia. Daripada orang kita sendiri. Tetapi kenapa bila Amno dan Puan Azakashi bersuara, kita seolah-olah membisu dan menikus. Adakah kita sekarang ini berada di bawah Amno Sehingga kita mengikut telunjuk mereka ke mana sahaja. Kita bantai dia, dia, dia bantai kita teruk-teruk. Dia bantai kita tak apa ke macam mana? Saya bukan kata semua UMNO saya kata ni Puat ni. Okey, yang kedua. Saya dengan besar hatinya menjemput saudara Puat Zakashi ke podcast Rafizi. Apa kata daripada Puat pergi tulis macam tu, Puat pergi datang ke podcast Rafizi. Tak apa. Kalau tak ada slot, saya akan pastikan ada slot. Kalau Rafizi tak nak, saya nak Puat Zakashi datang kat podcast saya pula. Saya nak tanya pula Puat Zakashi banyak soalan kan macam contohnya bila dia sebut ringgit tadi dia ada satu formula satu cara bagaimana kita nak naikkan ringgit tahu macam mana tuan-tuan naikkan opr saya tanya pada Fuad selain daripada naikkan opr bagaimana nak naikkan ringgit sekarang ni opr kita berkisar kepada 3 tuan-tuan pun dah terasa kan bayar bank sekarang ni kan dengan apa blr base lending rate tuan-tuan kan kalau kita naikkan kepada 3.25 itu maksimum atau kita naikkan kepada 4. Atau kita ikut US. Naikkan kepada 5 atau 5.25. Adakah itu yang puat nak? Yang puat boleh sediakan? Ataupun puat sekadar hanya boleh tembak tetapi tak boleh pun bagi solution. Macam Rafizi. Apa Rafizi berjaya buat? Okey. 3 BLR. Sorry. Uh, OPR memang bukan ditentukan oleh kerajaan. Dia ditentukan oleh Bank Negara Malaysia. Bank Negara Malaysia merasakan tak perlu naik OPR sekarang ini despite Uh, lemahnya ringgit kerana dua perkara yang besar berlaku dalam dunia. Pertama interest rate yang dinaikkan oleh US berbanding kita, kita tak naik interest rate, itu yang pertama. Yang kedua, kelemahan ekonomi China. Sebab trading kita paling besar dengan China. Sekarang ini even uh, apa orang kata CPI China adalah negatif. Consumer price index China is going down. Ekonomi China sekarang ini menurun. Kedua, dua ini negara besar US dan juga China bagi impak kepada mata wang kita. Okey, solusinya bagaimana? Ada satu cara. Kita naikkanlah OPR. Kita paksa naikkan OPR. That's one way to do it. Dan bila dia menyentuh ravisi tentang tentang 1MDB. Kenapa tiba-tiba Puan Azkar Shah melenting? Adakah itu tidak benar bahawa keadaan ekonomi dan hutang kita terkait dengan 1MDB? Interest kita saja nak bayar hutang, interest saja 2 bilion. Itu 2 tahun bajet negeri Kelantan. Hutang kita saja lebih 50 bilion untuk 1MDB saja. Kita tak kira lagi lah projek-projek yang bocor. Uh, apa orang kata, uh, um, what do you call that? Subsidi-subsidi kita yang bocor dan sebagainya. And you expect Rabbi untuk solve benda itu dalam masa dua tahun? Dan kamu ada dalam kerajaan ini. Apa yang kamu buat untuk tolong kerajaan ini? Dia bentang formula. Okay, kamu ada formula yang lebih baik. Bagilah kat dia. Kamu kata dia kaki temberang. Bagilah formula yang lebih baik. Yang bukan kaki temberang punya. Yang betul-betul boleh berkesan. Kamu bukan berada di pihak pemenggang. Kamu ada dalam kerajaan. Bagilah. Ataupun sebenarnya yang kaki temberang itu adalah Fuad Zakarshi. <laughs> Baik tuan-tuan, selamat malam. Selamat beristirahat. Sekian saja daripada saya. Kita jumpa lagi yang penting. Lawan tetap lawan. Ah, okay, kita tengok komen saya satu ialah minta Fuad ni tak payah nak tembak sama-sama sendiri dan agak apa-apa paduan ni. So bila tembak macam ni ni semua. So nanti bila di biar pihak perkataan Rambut akan tembak dia balik so benda ni takkan harmoni lah so untuk kita kekalkan lama Yang Ambo kena saling hormat Muhammad Tila ok ha, tuan-tuan mari terus menyokong kerja Ambo pada Nabi Ahmad Ibrahim Assalamualaikum